بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأنزل جنده وهزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Yang berbahagia Tuan Imam, pengerusi dan seluruh jawatan kuasa pada tiap program, pimpinan-pimpinan organisasi, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, malah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, kita berhimpun pada bulan Muharram ni tuan-tuan, bulan yang syarat dengan peristiwa-peristiwa besar di zaman Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya sepanjang sejarah para rasul, bertemunya Nabi Adam alaihi salam dengan Hawa bulan Muharram, tuan sekalian. Selamat mendarat bencana besar zaman Nabi Nuh alaihi salam. Dalam banjir besar tuan-tuan, hingga anak-anak dia pun Kanaan tak beriman juga dalam bulan Muharram. Berakhir sakit jerih kepada Nabi Ayub alaihi salam, tuan-tuan sekalian. Saya pergi ziarah telaga dekat Syria, tuan-tuan sekalian, tapi sayang sungguh, berterabur sekali, buka botol air mineral, buah kencing sebagainya, tak preserve, tak dipulihkan dengan baik. Sejarah tempat sejarah Nabi Ayub alaihi salam juga selamat berakhir penderita sakit dalam bulan Muharram. Nabi Musa alaihi salam yang dikejar oleh Firaun dan bala tenteranya selamat juga dalam bulan Muharram. Ada puluhanlah tuan-tuan sekalian peristiwa-peristiwa besar dalam bulan Muharram. Nabi Allah Ibrahim alaihi salam yang dibenci sangat-sangat oleh Raja Namrud bin Kanaan. Raja Namrud bin Kanaan tuan-tuan sekalian gunakan bakaran api, bukan kecil anak punya api tuan-tuan, rakyat kena himpun api. Bukan capuk pun kena pakai menjanik elastik jauh. Panah, bahan kepanasan, tetapi kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tidak membenarkan api memamah jasad Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Tuan-tuan sekalian, jadi banyaklah peristiwa bulan Muharram ni, termasuk zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulan Muharram antara lain berlakunya perang Khaybar, kemuncak perang antara Islam dengan Yahudi pada bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Sehari dua ni Palestin kena bedil pula, dibunuh pula umat Islam. Saya dah tahulah tuan-tuan sekalian, orang pun dah macam lali dah, macam tak ada apa, darah tumpah tuan-tuan. Tak perasan dah. Kalau ingat kalau 10 tahun lepas, 15 tahun lepas mau demonstrasi tuan-tuan, serah memorandum, paling kurang lancar kempen boikot jaringan Israel, produk Amerika, Godfather pada Israel. Tapi kali ini macam matilah puluh-puluh orang, relax tuan-tuan sekalian dah. Tengok Facebook pun, tengok yang trending, cerita pasal Ryan Bakery dah, cerita pasal bola Terengganu dah lama tak masuk final tuan-tuan dah. Dia macam hilang dah rasa kepedulian kepada tanah Israel umat Islam, tanah Palestin, bahkan darah yang tumpah. Ini saya pun rasa, kita rasalah rasa bimbang, rasa orang dah tak peduli, macam kalih dah kata Terengganu. Apa kalih tuan-tuan, macam dah biasa dah, tak ada apa dah, kalau setakat pecah kepala, mati puluh orang, mungkin nak kena mati ribu baru orang celik mata tuan sekalian dah. Kita dengarlah juga tuan-tuan, kalau dulu Khaybar, Khaybar, Khaybar ya Yahud, Jaisu Muhammad saufa ya'un. Ingat Yahud akan Khaybar, tentera Muhammad akan datang dah. Tapi confirm kalau sebelum Muharram ni orang Syiah, Karbala tuan-tuan sekalian, pada 10 Muharram tahun 1 Hijrah, boleh akak saya takut pindu. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, hari Karbala orang Syiah dia sambut. Nanti malam dia tengok malam dah, dan ni dah keluar nanti tengah hari macam-macam gambar dah. Dah kalau Syiah gulat ni, mata belakang ni dengan rantai besi tuan-tuan sekalian. Rantai besi, kadang pakai pedang, tuan kepala bleeding, mati pun ada tuan sekalian. Tahun dua ni memang tak besar dah sebab pandemik.
Saya jangka hari ini besar dia buat belah Kufah, Kufah di Iraq dan segala tu, Karbala tu. Karbala dia dari Kufah tempat berlaku tragedi. Kalau besar lagi di Syria pun besar, ramai ribuan orang tuan sekalian Syria. Dia tempat dia tu, tempat dia mereka sambut tuan sekalian. Saya pernah pergi tahun 2006 dengan almarhum Ustaz Taliban, Ustaz Azli Musa. Dahsyat dah tuan-tuan ni. Dia mata ni memang dia pukul tubuh tuan sekalian. Kita berkejut tengok tanpa kepala semua sekali. Jadi kita tak kena faham bahawa menyintai keluarga Nabi ni satu tuntutan nak Nabi suruh, tapi bukan cara. Dan kita mengatakan pada hari Karbala, peristiwa ni 10 Muharram tahun 61 Hijrah, pembunuhan kepada cucunda Nabi di zaman Yazid bin Muawiyah. Sebab pun saya sebut dekat sini tuan-tuan sekalian, Khulafa Ar-Rashidin dia berakhir dengan pembunuhan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Tuan-tuan sekalian, Sayyidina Ali dibunuh pada 20 Ramadan tahun 40 Hijrah. Tuan-tuan sekalian, lepas tu kerajaan Islam dia bersama dengan kerajaan Bani Umayyah. Bani Umayyah berpusat di Damsyik, Damsyik ni Syria lah pada hari ini tuan-tuan sekalian, yang tuan-tuan semua saksikan darah masih berkubang mengalir di Syria tuan-tuan sekalian. Ni masuk tahun ke-11, tak tahulah bila nak berakhir, wallahu a'lam. Ni semua cerita panjang sebab orang Arab ni tuan-tuan kalau bala dia bergaduh dia tak reti nak berhenti sekejap-sekejap. Dah, contoh mudah kalau faham tentang Algeria. Algeria walaupun di Afrika Utara tapi orang Arab. Orang tu besar-besar, cakap bahasa Arab. Aljazair dulu jaya oleh Perancis tuan-tuan. 21 Disember tahun 1991 berlaku tuan-tuan sekalian, berlaku kemenangan dalam perhari pada FIS, Front Islamic Salvation. Maka dibatalkan kemenangan, pemimpin kena tangkap. Dr. Abbasi Madani, Sheikh Ali bin Hash, Abdul Kadir Hachani, Abdul Kadir Rabbah dan sekalian. Jadi macam mana huru-hara, huru-hara Arab ni memang tuan-tuan mati ke mana? 200,000 tuan-tuan mati. Abdul Kadir Hachani kena tembak atas kepala. Saya pergi Algeria 2015 tuan-tuan nak jumpa Sheikh Ali bin Hash, tak boleh. Dia kena tahanan terhad macam kita SA zaman dulu lah. Macam Mak Sabah kena tahan di Kuala Pilah tu. Macam Ustaz Latif Mahmud kena tahan Lekir, Perak tuan sekalian. Dia dua IC kurung satu, IC yang tanah terhad satu. Tak jumpa orang tu. Gitu. 200,000 mati. Kita bayangkan orang Melayu ni buku tuan sekalian. Kalau baca pasal perang pada kacau, berapa orang mati? 11 orang aja. Berhenti dah perang. 11 orang mati tu maka berhenti dah. Tanda sekalian 11 orang mati. Kalau tuan-tuan lalu kot Telemor tu, kampung pada kacau ada makam syuhada. Ini tempat yang berlaku perang zaman British Mei 1928. Mana 11 orang tuan sekalian? Dah. Paling ramai ni kalau kita kena semelih di British bila? Cerita Mak Kila tu lah, kabur budu tu 300 orang mati tuan-tuan. 300 orang, termasuk lah rekod MIO British tu. 300 orang mati tuan-tuan sekalian. Dah. Jadi mereka ni kalau mati ratus-ratus ribu. Dah. Ni pun tengok Syria ni, saya rasa dekat 800,000-900,000 dah mati. Saya di Idlib tu, di Areha, masa sebelum kena Covid tuan-tuan, kubur di mana-mana. Kita kalau kubur ni strategi kita orang Melayu, kubur duduk darat sikit duduk apa, tak buat lah tepi jalan macam kubur lama sebelah masjid dah. Sebab sayang tak ada strategi. Dan dalam kampung ada kubur tuan-tuan. Ni dah nak sipat ke mana? Jalan utama ada kubur, tepi apartmen hok cantik ada kubur tuan silat. Dekat sejuta dah mati. Nak beritahu tuan-tuan sampai sekarang lah mereka kenang peristiwa ini tuan-tuan sekalian. Mereka kenang tuan-tuan sekalian. Sampai peringkat benci yang mereka tuan-tuan sekalian. Kalau saya pergi di Dimash tu, Damsyik tuan-tuan sekalian, lalu ke kubur khalifah-khalifah, teruk tuan-tuan sekalian. Dia dia setinggi penghadam muslimat ni, dia spray. Dia maki, dia carut lah. Dia maki lepas tu penuh dengan batu kaca di balik. Itu pada kubur khalifah kerajaan Umayyah. Siapa buat? Pok-pok Syiah. Maksudnya 1,000 tahun lebih tu api dendam tak habis. Ni kata pelik Arab Melayu. Orang kita Melayu lain. Kita kalau mati orang tak sebut nama dah. Baru nak buka, mati dah. Tak jadi nak upah tak boleh dah. Walau mati. Makna macam tu perangai Melayu. Makna harap tak begitu tuan-tuan. Itu dahsyat oh. Sampai bunuh-bunuh papa keturunan tuan-tuan sekalian. Begitu. Sebab itulah. Tuan-tuan. Baik. Karbala sampai sekarang lah. Mereka sambut. Dan sambut pula untuk maklumat tuan-tuan kena pelik kita tahu. Pelik macam mana, ada satu bekas besi diletakkan sehingga meja ni bekas besi. Dia kata ni bekas tempat kepala Sayyidina Hussein. Ustaz arwah tak tahu tengok dulu. Tengok. Tak faham lagi, beratur macam mencium Hajarul Aswad.
dia masuk kepala dia cium macam kita cium hajar aswad nak berkat. Kalau perempuan mengandung, tuan-tuan dia dia istilah kata orang Kelantan leset, leset sapu tepi tu dia pun sapu kat perut pun. Ambil barakah. Pada bekah. Bekah kata kepala Sayyidina Husin, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya tuan-tuan, dah sejauh ada tiga wasi ni kat mana jasad Sayyidina Husin. Kalau tuan-tuan pergi ke masjid Sayyidina Husin di mana? Dekat Kaherah, dekat sebelah Masjid Al-Azhar tu. Tengok-tengok ni masjid, tengok ni macam grey ni, itu kawasan kubur Sayyidina Husin. Pada nama masjid Sayyidina Husin. Tuan-tuan sekalian. Baik, tuan-tuan tengok di Kufah Karbala pun ada siapa berjuta Syiah ni hari ni berhimpun ni. Tu kata kubur Sayyidina Husin. Tengok ni di Syria, ada kubur Sayyidina ada tiga macam ginilah tuan-tuan faham. Gua Ashabul Kahfi. Tiga buah negara tuan-tuan sekalian. Jadi kadang-kadang ialah mana nak sebut tuan-tuan sekalian. Benda 1000 tahun lepas tuan-tuan sekalian, dah benda 1000 tahun lepas. Kalau hari baru claim kata bagi sebuah negara dia sebab boleh generate ekonomi untuk sektor pelancongan satu hal juga tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi apa lagi bulan Muharram tu banyak peristiwa termasuk tuan-tuan sekalian bagi kita orang Islam kalau bulan Muharram akan memperingati Hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cuma saya ingatkan tuan-tuan sebenarnya dalam sejarahnya hijrah Nabi Mekah ke mana bukan bulan Muharram, bulan Rabiul Awal. Dan mengapa sambut bulan Muharram? Dia kaitan dengan takwim ataupun kalendar kita umat Islam. Kalendar kita umat Islam tuan-tuan sekalian, di mana kita zaman Khalifah Umar Khattab bin Nawfal bin Amr Uzza baru ada kalendar, baru ada takwim Hijri tuan-tuan sekalian. Itu pun saya pernah sebut tuan-tuan kalau ingat balik bagaimana zaman tu zaman pelaksana kuasa dan gubernur-gubernur dilantiklah. Lepas perang dah kuasa negeri-negeri jajahan yang luar ni tuan-tuan. Amr al-As di Mesir, Abu Ubaidah, Amir al-Jarrah di Syria, Sa'ad di Iraq dan sebagainya. Masalah surat menyurat. Surat daripada Madinah dihantar nak sampai ke wilayah Islam luar ni ambil masa berbulan-bulan. Tak usah pelik tuan-tuan. Saya baca satu catatan haji nama dia Haji Abdul Majid. Dia ni kepala haji ya panggil, kepala haji. Bawa orang Melayu pergi Mekah bila? Tahun 1924. Rupanya Mekah Madinah tu sebahagian sebelah malam. Zaman kita nak isi RL berapa jam tu dia sebahagian sebelah malam. Sehari tak gerak kafilah ni sebab panas. Dia panas arak ni kita panas macam tempat kita, panas yang boleh membuat penyakit. Penyakit apa? Heat stroke. Stroke haba, mai 50 darjah Celsius ni tuan-tuan. Pecah ni belakang ni. Darah orak ni. Pecah, boleh kena stroke dalam sekalian. Heat stroke. Sekarang pun tuan-tuan ramai yang mati kalau musim panas. Ya, heat stroke dalam sekalian. Kita darah tinggi, kecil manis, kolesterol, stroke ah. Jangan ingatlah tuan-tuan sekalian dah. Jadi tuan-tuan sekalian, tahun 1924 ni naik unta, malam boleh bergerak tuan-tuan sekalian. Sebelah hari sebelah malam. Bayangkan zaman kau nak pergi ke Mesir, nak pergi Iraq ni luas. Tuan-tuan sekalian, Mesir ni tuan-tuan seminggu berjalan sekarang tak habis. Nak pergi lepak ke Syam Asyikh, tempat comel Sinai, Rafah. Nak pergi ke Alex, Iskandariah. Nak balik ke Kaherah, pergi ke Tontok. Tak habis minggu tuan-tuan sekalian, nak mana luas. Bayang zaman dahulu, maka surat sahabat ni tak tahu bila tarikh. Maka sahabat kanan berhimpun bermusyarat di Madinah untuk menentukan kalendar. Maka ada cadang biar bermula tahun kelahiran Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat tak setuju. Mengapa tak? Sebab Nabi ajar ni kita kena ada at-tamayuz. Apa benda at-tamayuz? Perbezaan bang. Kita kafir kena beza ke mana pun. Tak boleh. Tak boleh sama kafir. Kena beza. Contohnya mudahlah hari ni lah tuan-tuan. Hari ni tuan-tuan 10 Muharram. Besarnya pahala tuan-tuan. Allah ampun setahun dosa. Dah. Setahun dosa. Kita ya Allah. Apa sejarah puasa 10 Muharram ni? Nabi tiba di Madinah. Kelompok Yahudi. Bani An-Nadir. Bani Qurazah. Bani Qanuqa. Bani Tamak. Bani Khaybar. Mereka puasa 10 Muharram. Mengapa puasa? Sebab selamatnya Nabi Musa AS, ya Allah turun kitab Taurat tu, Nabi Musa selamat dikejar Fir'aun dan bala tentera 10 Muharram. Busuk kata mampu kerah Fir'aun dengan lauk tuan sekalian. Selamat tu mereka commemorate, mereka memperingati dengan puasa tuan sekalian bagi Yahudi. Jadi Nabi kata kita orang Islam lebih berhak kata Nabi Musa AS. Sebab apa tuan-tuan? Nabi Musa pun termasuk Rasul 25 yang wajib kita imani. Tuan-tuan kena percaya mana, kena beriman. Ada Nabi Musa, ada perjuangan dia tuan-tuan. Tak, bukan Nabi Muhammad saja, 25 Rasul wajib kita imani. Tapi cara Nabi ajar puasa, ibadah puasa, biar at-tamayus, biar ada perbezaan. Puasa kita
10, lepas tu buat ke 9 ke 10. Dah kena tinggal. Ha, saya kemarin tak puasa sebab apa? Sebab seminar. Seminar Tuan Guru Haji Rahmat Limbung. Oh, best tuan-tuan sekalian. Tengok buka balik rekod-rekod lama dua pementang. Ha? Syarikat Islam Terengganu, macam mana tubuh, siapa dia, sekian-sekian-sekian. Bukti-bukti sejarah tuan sekalian. Sayang ke? Kita tak lihat betapa hebatnya. Orang dulu ada kaitan. Apa Mak Kila buat di Pahang, ada perkaitan Terengganu, apa pula Kelantan tuan-tuan sekalian. Oh, siapa Tokku Pahala Syed Abdul Rahman Al-Idrus, penasihat Sultan Zainal Abidin III tuan-tuan. Lepas mangkat dua orang ni tuan-tuan, baru British boleh campur tangan di Terengganu. Hebat kisah tuan-tuan. Cerita perang pun cerita yang hebat. Siapa boleh tawan bandar Kuala Berang, siapa kibar bandar Khilafah Utsmaniyah. Mana ini semua ada kaitan. Kaitan dengan Mekah, kaitan dengan Khilafah Utsmaniyah. Sebab apa tuan-tuan? Oh, dulu orang cerita di Alim ni mengaji Mekah ni. Sampai Tuan Guru Haji Abraham Limbo ni boleh mengaji Mekah Alim, boleh tulis kitab kau Arab. Kita dah tahu sebab kita sekolah. Sebab semua dia panggil apa tuan-tuan? Eurocentric. Sejarah kita ni semua memenangkan penjajah sebenarnya tuan-tuan. Itu wujud ada filem Mak Kilau bongkar balik pertama kali lah. Gambar poster boleh bakar bendera putih ni. Biasa kalau saja Hassan Jepun nak jahat. Paluh pun Jepun nak jahat tuan-tuan. Tak ada direct berani nak sentuh berkaitan penjajah British Empire Pact berita nikah. Mungkin kita pun aku ginilah, mana tanah Melayu pun banyak juga berhutang dengan apa yang dibawa oleh British, called the white man burden. Mari British buka hospital, buka pusat latihan polis, buka camp Port Dickson untuk latih tentera-tentera Melayu, buat jalan raya kereta api. The white man burden itu sekali-sekali agak lunak kita dengan British. Tapi kalau Jepun, Jepun minta 3 tahun 8 bulan 22 hari siap maki Jepun. Jepun tinggal kita penampar Jepun. Selipar Jepun pergi toilet tuan sekalian. Dah. Jadi tuan-tuan sekalian dahsyat. Rupanya dekat Islam Terengganu apa nak cerita tuan ada kaitan dengan Mekah, dengan Khilafah Utsmaniyah. Begitu. Jadi menarik. Muslimin dan muslimat sekalian, tadi okey saya ulang balik. Tengok macam mana ada at-Tawil Nabi suruh kita berbeza tuan sekalian. Suruh berbeza. Buat puasa pun Nabi suruh puasa 9 ke 10 kali. Terlepas 9 esok 11 hari bulan, 10 ke 11. Mana benda ibadah Nabi suruh beza. Bayangkan hari ni tengok sambutan Bon Odori, tuan-tuan tak rasa panik ke tengok 35,000 orang. Mufti binasihat Menteri Agama pula tok-tok tak dengar 35,000 orang tuan-tuan. Apa benda semua sangat. Perayaan puja roh pun yang Buddha Shinto Jepun tuan-tuan. Oh, saya Jepun, pergi Jepun dah 14 kali dah tuan-tuan. Saya ke Jepun. Katalah Toyama, Oita, Tokyo semua kata. Akihabara semua kisah umur tuan-tuan. Tapi beritahunya, oh Jepun tak sungguh mana. Tapi boleh Melayu ni, tak tahulah. Berahi sungguh, minat sungguh tuan-tuan. Tapi kalau Cina sambut Cak Gome, tak pergi pula. Dah. 35,000 orang. Ni nak main pula apa? Oktober Fest pula. Allah tuan-tuan. Saya kata penat sungguh. Oktober Fest ni, ya saya yakin. Dia akan jadi ramai. Sebab apa? Dua tahun lepas pandemik. Dan sekarang semua himpunan diramalkan. Ramai tuan sekalian. Orang dah apa rasa bebas sikit lah. Apa saja ramai. Pergi ke panggung pun ramai tuan sekalian. Tengok. Tuan-tuan, Oktoberfest benda pada Jerman tu. Negara Skopje tu. Klaus Main tuan sekalian. Sambut. Saya baru ada satu kes di Besuk tuan sekalian. Pesta arak di tempat penelitian nama Long Beach. Tuan sekalian. Punya degilnya penganjur. Sebab apa? Satu malam dapat next sale dia 8,000. 8,000 ni tuan kerja sebulan. Dia kira apa tak dapat. Dia 8,000 satu malam. Gedum. Kita repot. Kita ambil arah tindakan. Berhenti seminggu, minggu depan dah pula. Orang besok macam ambak hajian lesu dia panggil. Syuh mari pula tuan sekalian. 8,000 satu malam. Dia margin negara ni besar pun tuan sekalian. Besar untung negara ni. Dah. Bayangkanlah tu, hok mari tu, hok minum tu, tuan tengok European Westerners, dah, ramai Melayu lah. Macam mana, kita kenal Melayu tak kenal macam mana bang, lubang hidung boleh kona traktor, wah. Takkan tak kenal Melayu. Oh, minum, dia buat rambut karak pun, kenal muka Melayu tuan-tuan, dah. Jadi tuan-tuan sekalian, mana minum arak dan sekalian. Al-Kham'um al-Khaba'is. Arak itu ibu kejahatan, ni nak sampai Oktober Fest. Hok Jerman duk asal negara dia, mari pula kat kita. Sambut degil, pesta Halloween, hantu juga dah. Sambut juga Christmas, sambut juga. Jadi
jauh dah kita beruh yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang konsep at-tamayus in the game manusia tuan sekalian. Dah. Jadi tuan-tuan sekalian, apa berlaku? Yang kedua cadang dia mula tahu kewafatan Rasul tak sepakat. Akhir Sayyidina Umar khalifah minta tengok paling kat Sayyidina Ali. Ni orang Nabi cintai, orang yang cerdik tuan sekalian. Bukan orang lain pun ahlul bait keluarga Nabi, sepupu Nabi yang mulia, adik-beradik pada Jaafar, adik-beradik pada Ummu Hani, adik-beradik kepada Aqil bin Abu Talib dan lain-lain. Sayyidina Ali merupakan menantu Nabi, merupakan anak angkat Nabi. Nabi sayang Sayyidina Ali tuan-tuan. Maka Sayyidina Ali lah yang diminta bercadangan nak start bila ni. Bila kita nak start takwim kalendar ni? Maka Sayyidina Ali karramallahu wajha cadangkan supaya takwim kita bermula daripada tahun berlakunya hijrah Mekah ke Madinah. Inilah sejarah tuan-tuan. 17 tahun selepas berlaku peristiwa sebenar baru kita ada kalendar. So masa dia apa dia saya sebut dah 2 tahun lepas. Sebelum pandemik. Masa dia apa tuan-tuan? Masalahnya ialah nak cari macam mana orang lepas-lepas 17 tahun ni. Zaman orang tulis ni tuan-tuan, dah tahu baca ni tak ramai. Tuan tahu tak, masa sebelum Nabi duduk Mekah tu, hanya 17 orang yang boleh membaca menulis. Hak tu boleh membaca menulis, hak boleh hak merekod pula macam mana. Ha, tuan-tuan, maka istimewa kita duduk mengingat-ingat dah kepala gitulah. 17 tahun ni tuan-tuan, hak tulis atas pelepah kurma, atas kulit binatang ni, 17 tahun. Rekod nak cari balik, bilakah ha, bilakah tarikh hijrah sebenar, nak cari macam mana. Tarikh sebenar tuan sekalian, peristiwa Bai'atul Ridwan. Bilakah Bai'atul Aqabah Ats-Tsani? Ah, ha, so, jenuh. Jenuh nak cari tuan-tuan sekalian dah. Bila perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab, perang Zatul Riqa', Bir Ma'unah, Yam Ar-Rajah, perang Mu'tah, perang Tabuk, perang Hunain, perang Taif, perang Balqa', perang Yamamah, perang Al-Qadisiyah, perang Yarmuk, bila tarikh? Ha, tengok tuan-tuan. Maka tak usah peliklah, maka kalau kita buka belajar kitab sirah kita maka ada khilaf pada tarikh. Ha, contoh hamba sebut soal medah tuan-tuan sekalian. Contoh ginilah. Tanya kawan-kawan KL ni, bila maulid Nabi? Ha, orang bersuku sama. Tanah Merah sama, Bangkok, orang Yala, orang Naratiwak, Fatani, Singapura, Jakarta. Bila? 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal, cuti kita bang. Sebelah kambing eh. Selawat mana tu? Ha. Buh ustaz kepala kambing, ustaz pun dah banyak eh. Dah, ustaz bahan diseruk saja tuan. Kuasa nak ustaz-ustaz ni. Akhirnya 4 bulan, 5 bulan bahan seteruk dah. Paling kau minus teruk. Saya paling takut tuan gila. Tak makan, orang kecil hati. Ustaz, kami masuk pagi lagi dia kata. Ha, macam mana? Idang kepala kambing wah. Ha, nasi maklubah tu. Jadi tuan-tuan, rupa Syekh Mubarak Furi, kita arah ke Makhdum, letak 9 Rabiul Awal. Paling tepat. Hak paling tepat lagi 10 Rabiul Awal. Hak dekat-dekat nak tepat lah. Kita 2 Rabiul Awal. Ada tak ada 2 Rabiul Awal, 8 Rabiul Awal, 9 Rabiul Awal, 10 Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, 18 Rabiul Awal dan satu tarikh dalam bulan Ramadan, Maulid Nabi. Ada 7 tarikh. 7 tarikh. Ha, tak sempat lah memang dah Nabi lahir. Hey, tuan tu cerita pasal khilaf tarikh. Ha, sebab apa kalendar kita lambat guna. 17 tahun buat ada kalendar. Tuan-tuan dari yang guna masa universiti. Ada 20 tahun lepas. Mana dari yang jekat beri percuma tu? Hilang semua dah. Yang jekat beri ke tak kira lah. Pusat apa beri tuan-tuan. Hilang. Yang kita catat hilang. Ni muncul zaman ada Facebook ni keluar kat memory tuan-tuan. Eh, ada pula gambar dengan Mak Sabu 10 tahun lepas. Ada pula. Dia keluar kat memory tuan-tuan sekalian. Dah. Ha, jadi baik. Ini sesuai kena faham dah. Mengapa dan mengapa kita bulan Muharram kita sambut memperingati Hijrah Rasul walaupun peristiwa berlaku pada bulan awal. Kita commemorate kalendar tu. Awal Muharram tu. Ha, gitu. Baik. Tadi saya sebut tadi. Muharram tuan-tuan perang Khaybar. Perang Khaybar. Sehari dulu ni berkemana balik. Laungan memperingati Khaybar sebab perang di Gaza. Berapa dah mati ni? Bagi tadi 30 lebih dah. Tuan-tuan, orang tak peduli mana dah tanda sekalian. Sedangkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita baca, man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum. Barang siapa yang tidak mengambil berat urusan kaum muslimin, maka bukan dari kalangan mereka. Tuan-tuan sekalian, dah. Tak peduli Israel tuan sekalian. Berdeh juga. Langgar konvensyen Geneva. Habis pita, tembok sekolah, tembok masjid, tembok. Kanak-kanak tengok mati kena berdeh tuan sekalian. Ikut konvensyen Geneva tak boleh. Tak boleh tuan sekalian. Ha? Tapi mereka ni bangsa yang tak yang degil, yang tak akan patuh segala arahan. Sebab dengan Nabi pun mereka lawan, bahkan mereka bunuh. Contoh siapa yang dibunuh Nabi tuan-tuan? Nabi Allah Zakaria AS dia
Mereka bunuh. Mereka gegaji dengan sikap mesti terbelah kepala Nabi Allah Zakaria AS. Nabi Allah Yahya AS, mereka pancung. Hampir berjaya mereka bunuh Nabi Isa AS. Allah tukar Yahuza, pemimpin muka, pemimpin mereka sendiri. Mati Yahuza dah. Dan Nabi kita ni banyak percubaan dibuat untuk dibunuh Nabi yang mulia oleh kelompok Yahudi di Madinah. Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah, Bani Qainuqa, Bani Taimat, Bani Khaybar ni banyak percubaan dibuat. Nak cara tuan-tuan mudah. Nak pertama, cara bunuh kena bunuh karakter Nabi. Sebab apa? Oh, orang Mekah nak panggil Muhammad Al-Amin. Bahkan Nabi hijrah ke Madinah, buat saifah, buat pembagian negara, letak Nabi ketua negara. Mana mereka tak marah, tak benci, tak dengki Nabi kita? Sebab kita tak tahu, Rasul akhir nama dia Ahmad. Mereka duk jangka, unjurannya tuan-tuan, Rasul zaman kalangan Bani Israel, pokok-pok dia juga. Tengok Bani Ismail. Ketua Nabi Allah Ibrahim AS, Nabi Allah Ismail AS, buat perangai dah. Contoh apa sebenarnya tersebut tuan-tuan nak malu Nabi, nak bunuh karakter. Panggil semua berimpun, Yahudi. Nabi dia kata, Muhammad, doa Rasul, doa yang diperkenankan oleh Allah. Kamu doa sekarang, pokok kurma putih. Putih warna hitam dah. Kamu doa sekarang, biar buah tu masak. Kami nak makan. Tengok, cara nak bunuh karakter tuan-tuan sekalian. Dah. Gini kita tuan-tuan sekalian dah. Kadang-kadang gitu juga, kadang-kadang berlaku tuan-tuan. Kadang-kadang sama asal sama ustaz-ustaz pun kadang duduk dalam majlis ini, dia mari tuan, dia akan tanya soalan pelik, biar ustaz tak boleh jawab soalan. Agak macam mana muka bera kata kan. Dah malu tak jawab soalan. Ada tuan-tuan sekalian, cara nak downgrade orang ni, tanya soalan biar orang tak boleh jawab. Ada satu penyakit juga ni tuan-tuan. Dah, penyakit nak malu orang dan sebagainya. Kalau kawasan dia pandai gitu, dia kata soalan macam malaikat, dia kata jawapan tahu dah, tapi tanya kita lagi. Tengok, dan saya nak main downgrade. Jadi Nabi, baiklah Nabi doa, doa silahul mu'min, doa senjata orang mu'min. Nabi suruh kita berdoa tuan-tuan. Ni Ghazah kena bunuh, kena pecah pada tu pada darah. Macam mana? Baca kut nazilah ni Zuhri, baca kut nazilah tuan sekalian. Anda jangan lupa, sebab ni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana tuan-tuan bersungguh nak puasa hari ini sebelum Muharram, kerana sunnah Nabi yang besar ni tuan-tuan, maka kita puas, kita doa baca kut nazilah ni pun Nabi ajar. Lepas peristiwa Yam Ar-Rajek, tahun 3 Hijrah, bin Ma'unah tahun 4 Hijrah, sahabat mati kena bunuh. Tuan-tuan sekalian, Khubayb bin Adi, Zaid bin Adasina, Abdullah bin Tariq, mati kena bunuh sahabat-sahabat Nabi sayang ni. Nabi baca doa, baca kat tangan, baca kut nazilah, baca tuan-tuan sekalian. Dah. Dan dalam kut nazilah ni boleh baca direct sebut pada musuh tu, biar Allah binasakan mereka. Sebagaimana Allah Nabi doa biar Allah binasakan Bani Lahyan, Bani Amir, Bani Zakwan, Bani Usayyah yang bunuh sahabat-sahabat peristiwa bin Ma'unah dan Yam Ar-Rajek. Tuan-tuan sekalian, dah. Ada negara tak boleh doa tuan-tuan. Untuk menemak tuan-tuan, takut tuan-tuan tak sedar, ada negara tak doa Allah binasakan Israel. Negara mana cuba teka? Negara mana kita boleh sebut biar binasa Israel? Cuba teka. Takut belaka ni. Negara mana tak boleh doa? Tak boleh, kita tak nak doa. Doa ni lah, doa imam, doa biar Allah binasakan Israel. Negara mana tak boleh? Cuba teka. Betul, Arab Saudi tak boleh. Boleh doa, selepas itu mana? Dalam lah. Itulah kepada imam, Syekh Abdul Rahman Sudais. Saat itulah kepada Dr. Ed Khorni, Dr. Salman Auda dan ramai lagi tuan-tuan. Ni pun bulan ni pun ada tuan-tuan sekalian. Aku buat kempen untuk bebaskan dia. Doa ya. Siapa tengok, dia doa berani dia. Memang masuk ke dalam sungguh. Masuk ke dalam tuan-tuan sekalian. Macam tu sekali tuan-tuan. Jadi kita sebenarnya fikir kita di akhir zaman tuan-tuan sekalian. Tapi konsep Blackpink. Kita pun nak mari juga ni bang, Blackpink ni. Tapi kita ni bulan depan World Tour Justin Bieber. Dua bulan lepas habis tiket bang. Berapa RM12? RM12 bukan, RM1,200 keping tiket. RM1,200 ni tuan-tuan, hampir 100 kampit buah boleh beli. Hampir 100. Kalau tuan-tuan pergi kampung, beri 100 keluarga boleh. Atau buah Allah seronok orang-orang miskin. Asnah tuan-tuan, B40 Khairun Nas yang fa'ulin nas, kata Nabi. Sebaik-baik manusia, siapa beri manfaat pada manusia lain, tuan-tuan ambil lah peluang, beri buah orang miskin ni. Sekeping tiket tu, tengok Justin Bieber ni. Oh tuan-tuan sekalian, dulu Selena Gomez bini dia Yahudi. RM1,200 sold out. Saya pun mikir, kita ni nak tunggu Tuhan beri apa lagi sebenarnya? Kita ni orang nak tunggu Tuhan beri apa lagi tuan-tuan? Tuan-tuan kena faham,
Kadang kita mengundang sangat murka Allah, murka Allah ni kita buat maksiat muka tanda sekalian. Mari pula Oktoberfest, tanda sekalian, sambut ramai-ramai pula, yang seng minum ramai-ramai tuan-tuan dah. Saya nak betul kalau kata melikit siang contoh. Kita bukan halang mereka minum arak, boleh minum arak, boleh sebab agama dia benar, tapi nak dipesta-pestakan tak boleh. Buat pesta kan ajak orang, tak boleh. Tak boleh tuan-tuan sekalian, tak boleh. Dah. Ha, jadi itu masalah tuan-tuan. Lepas Justin Bieber, mari pula Blackpink. Kita bantah kata, apa you sibuk-sibuk? Orang Arab Saudi pun buat juga. Disember 75,000 orang. Tu pun tengok, Allah ramai manusia. 75,000 orang. Semifinal Piala FA di Terengganu, Gong Wada, baru 40,000 orang lah. 40,000 baru. Ini 75,000. Tengok dalam YouTube. Allah tuan-tuan punya obses, punya kata gila kata Arab ni. Pakai abaya Blackpink. Tuan-tuan se-google lah Blackpink, takut pening kita ni tuan-tuan. Mula tengok subhanallah, subhanallah, semua terkejut. Lepas tu sebelah. Tak payah lah. Tak. Jadi mari pula tuan-tuan sekalian. Makna nak beritahu muslim-muslimat sekalian. Inilah realiti kita ke zaman. Konsep-konsep macam-macam orang tak peduli dah halal haram, janji seronok tuan-tuan sekalian. Dah. Baik. Balik pada kisah tadi tuan-tuan sekalian, perang Khaibar tuan-tuan sekalian, bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Nak beritahu penting? Penting sebenarnya kita kita mengaji, kita belajar tuan-tuan sekalian. Nabi dengan 1,600 orang, Nabi dengan sifat fatanah, bijak, cerdik. Nabi dah baca satu unjur strategi tuan-tuan sekalian bahawa sebelum ni Yahudi apa-apa jadi dia pernah bergabung dengan kafir Mekah. Contoh perang Ahzab, Bani An-Nadir. Sebab tu kita baca Al-Quran tuan-tuan cik, Al-Quran ada satu surah nama Bani An-Nadir. Tak ada doktor cari pacarah tak jumpa. Tak jumpa cari. Memanglah surah Bani An-Nadir dia ada nama besar dia surah Al-Hasyar, pengusiran. Sebab tuan-tuan kita pun kena kenal surah ada 114 surah. Dah. Kisahnya tuan-tuan masa ni sebut Syaban. Hak cerita kampung tuan sekalian. Dia mari-mari dah bulat Yasin habis semua dah. Bukan nak sedia sampai beratus, kadang-kadang dah 20 dah ke masjid, 30 dah. Orang semua Syafah kampung seronok ramai kenduri lepas tu makan ayam, makan edah ayam, nak makan gulai. Imam dia kata, mana dia kata surah Yasin? Imam kata, habis dah. Nuh ambil Quran besar tu. Dan Quran besar ada surah Yasin. Maghrib siapa kisah cari tak jumpa. Tak jumpa cari surah Yasin dah. Makna kurang interaksi dengan Al-Quran. Orang kalau biasa tak boleh agak surah asas tak ada sini. Dah. Kalau Al-Baqarah awal, kalau Ali Imran tu awal lagi. Tuan-tuan, Al-Maidah tu awal lagi tuan sekalian. Kalau An-Naba belakang sikit, boleh agaklah kalau biasa berinteraksi dengan Al-Quran. Dah kalau Al-Quran pun tak boleh mana? Tuan-tuan sekalian. Itulah. Sebab tu Al-Hasyar surah Bani An-Nadir, mereka ni jahat tuan sekalian. Mereka merancang untuk membunuh Nabi yang mulia. Nama pemimpin Huyai. Huyai bin Akhtab. Saya pernah sebutkan sana ni, susung batu besar. Mari Nabi lalu, naik atas bumbung batu ni, tolak batu yang jatuh empat, kena kepala Nabi kita yang mulia. Allah subhanahu wa ta'ala tidak membenarkan perancangan jahat Yahudi Bani An-Nadir. Wallahu ya'simuka minan nas. Dan Allah akan memelihara kamu daripada gangguan manusia. Yahudi Bani An-Nadir, Nabi halau keluar pada mana. Tak puas hati, itulah tuan sekalian. Mereka lah penggerak utama kepada perang Ahzab yang tuan-tuan ingat setiap kali sambut raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa nasara abdah, wa azza jundah, wa hazamal ahzab, wahda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuan-tuan sekalian, siapa perancang? Ni Yahudi Bani An-Nadir. 20 orang pemimpin Yahudi Bani An-Nadir dipimpin oleh Huyai pergi ke Mekah. Beri idea pada Abu Sufyan bergabung tenaga. Kabilah Arab dengan Yahudi. Maka setuju Abu Sufyan. Mekah bergabung kabilah Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah dengan Yahudi Bani An-Nadir, Bani Quraizah 10,000 orang. Sebab telah azab. Maksud azab musuh yang bergabung. Tuan-tuan sekalian, musuh yang bergabung, maka perang ni menang tentera Islam. Maka Nabi kita bijak masuk tahun 7 Hijrah. Tahun 6 Hijrah apa berlaku dalam sirah tuan-tuan yang besar? Sulh Hudabiyah, perjanjian Hudabiyah. Ada ceasefire, ada gencatan senjata dengan kafir, dengan musyrikin Mekah. Maka Nabi ni sifat fatanah, bijak cerdik. Tuan Nabi lah ni. Nabi fokus pada musuh ketat Islam, yang ni orang Yahudi.
Yahudi pula Yahudi Bani An-Nadir. Maka pada bulan Muharram, bulan kita duduk sekarang ni, tahun 7 Hijrah, tuan-tuan, 1,600 orang tentera Islam ikut sama Nabi keluar daripada Madinah. Dan Nabi pernah bersabda, Al-Harbu Khid'ah, peperangan itu tipu daya, peperangan itu taktik dan strategi, tuan-tuan sekalian. Nabi tak, Khaibar ni dia 150 km ke utara Madinah. Tuan-tuan, sebut 150 km tak sah, kita mikir macam kita pada hari ni, kita penuh, marah. Atas temulus sikit, sekejap ya tekan minyak, tuan-tuan. Zaman dulu, jauh nak sampai ni, tuan-tuan, zaman dulu ni. Tak, bayarlah, tuan-tuan sekalian. Nabi tak ambil belah utara, Nabi ambil belah selatan. Strategi Nabi, Al-Harbu Khida'ah, peperangan itu tipu daya, taktik dan strategi, tuan-tuan sekalian. Perisik Yahudi di Madinah, siapa dia? Kelompok munafik lah, yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, oleh Abu Amir Rahib. Tuan-tuan tak tahu ke mana mission orang Islam ni. Rupa Nabi strategi ke selatan, Nabi patah balik tu, akhirnya sampai ke Khaibar. Dia ada tiga kota bersekukuh yang pasak pada Khaibar. Kota As-Sabu, kota An-Na'im dan kota Sulalatih. Nabi lantik panglima pertama Sayyidina Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quhafah. Tak boleh buka benteng Khaibar kukuh. Tukar panglima kedua Sayyidina Umar Al-Khattab. Tak boleh buka benteng Khaibar juga. Tuan-tuan, malam ketiga Nabi sebut besok banyak Islam akan diberikan kepada orang yang Allah dan Rasul sayang kepadanya. Sahabat-sahabat, tunggu dengan penuh debaran. Siapa yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Orang yang Allah dan Rasul sayang kepadanya. Kita ni memang gitulah, tuan-tuan. Kalau boleh dah, nak jadi rapat baik dengan orang-orang tertentu, seronok sangat, tuan-tuan. Dah, dah. Ada orang memang lah, tuan-tuan, nak jadi dia, anak buah tak apa dah. Orang sebut anak buah itu, anak buah dia seronok dah, tuan-tuan sekalian. Kalau sebut tokoh ni sayang kat dia, orang seronok, tuan-tuan sekalian. Dah, jadi sahabat begitu juga. Ni fitrah manusia lah. Masing-masing harapkan mereka. Esok lepas solat subuh berjemaah, Nabi kalih kedudukan, Nabi tanya, Aina Ali? Aina Ali? Mana Ali? Mana Ali? Rupanya saya nak duduk kok bahagian belakang sekali, demam, matanya bengkak merah. Tuan-tuan kalau ada demam sehari dua ni, kena pergi klinik ya. Bimbang influenza, tuan-tuan sekalian, ramai sungguh demam. Saya beberapa lepas tidur di Darul Fikri Kuantan, tutup rupanya asrama Bani. Semangat besar, kena demam influenza, tuan-tuan sekalian. Mana kita lepas COVID, influenza pula ramai mana, tuan-tuan, demam dah, hak sakit sebagainya. Jadi pakat-pakat beringatlah, tuan-tuan sekalian, jaga kesihatan. Rupanya Sayyidina Ali demam sakit mata. Nabi suruh panggil, Nabi ludah mata, Nabi sapu air liur. Nabi pada mata Sayyidina Ali sembuh serta mata ini mukjizat. Air liur Nabi boleh jadi asyifa, pengubat, penyembuh, tuan sekalian. Kita kalau sakit mata jadi umat ludah bertumbuk free. Sakit mata pergi klinik, tuan sekalian. Rupa Nabi beri pedang yang Sayyidina Nabi, Zulfiqar. Pedang pemimpin Nabi ni beri pada Sayyidina Ali. Tuan-tuan bayangkanlah, kita nak beri satu benda yang peribadi, yang begitu bermakna pada kita, kita pilih orang. Anak sendiri pun, tuan-tuan sekalian. Dah, kita pilih. Kita 7 orang anak. Minggu ni nak beri pisau sembelih, tuan-tuan sekalian. Beli orang kita sayang. Beli Pak. Mesti orang. Ini orang kita boleh sayang. Sebab apa? Boleh-boleh harap lah, tuan-tuan sekalian. Mana Sayyidina Ali Nabi sayang? Dia, Sayyidina Ali boleh buka benteng Khaibar yang kukuh, yang riwayat menyebut 8 orang sahabat tak boleh angkat. Tapi Sayyidina Ali seorang-seorang dia boleh angkat. Gagahnya, kuatnya Sayyidina Ali. Sebab tu moyang kita orang Melayu mengabadikan kekuatan Sayyidina Ali. Apa dia? Tongkat Ali, bang. Oh, jangan main, wah, kan. Saya minggu lepas pergi misi bantuan di Bantal. Mana Bantal? Ulu Tembeling, tuan sekalian. Kampung Gusai, pergi naik buk, tuan sekalian. Kampung Gusai. Orang area ni memanglah, dulu kita cari tongkat Ali, tuan-tuan. Zaman dulu Gaharu, Cendana, tuan-tuan sekalian. Tongkat Ali, orang lelaki kena minum lah. So sihat, tuan-tuan sekalian. Dah, sihat badan. Baik, jadi tuan-tuan menarik. Kita bincang macam mana umur macam Imam Rasul, macam Datuk Bahamad, mak kira pun lama-lama tu 100 tahun lebih, tuan-tuan sekalian. Saya tengok balik daripada Kampung Bantal, Tembeling, tuan-tuan, dia lari ke mana, tuan sekalian? Nuh, Pasir Raja tu. Ya Allah. Nak langkah bukit, kata ukuran sekarang kau ke Wis, 50 km, tuan sekalian. 50 km. Macam mana langkah bukit, tuan sekalian? Hebat ke dulu? Dah, tak larat kita. Kita nak berkabak bukit. Setengah jam pun tak larat. Bayangkan dah, tuan sekalian. Jadi, rupanya mereka ni minum gitulah. Tahu ke Ali, tuan sekalian. Macam-macam.
ubat-ubat akar kayu tu ada sekalian tentang sehat tu badan tu sekalian. Hebat Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, Sayyidina Ali bertempur dengan Marhab atau Murahib paling mulia, pecah kepala, kena tetakan Sayyidina Ali topi besi dia. Berlakulah perang ni, perang Khaibar tuan-tuan, menang tentera Islam. 83 Yahudi berjaya dibunuh, termasuk Huyai bin Akhtab dibunuh tuan sekalian. Ha, ni cerita perang Khaibar. Lepas tu lagi Nabi pula kena racun oleh perempuan Yahudi nama Zainab. Zainab binti Al-Harith tuan-tuan sekalian. Dia panggang daging kambing, dia tahu Nabi suka makan kambing. Nah, sebab tu adab kita tuan-tuan, adab kita jaga sikit mulut. Saya nasihat orang itu, orang kampung dia, orang tak boleh makan kambing ustaz, dia kata nyakit, dia kata. Eh, tak betul kata makcik, kalau macam mana Nabi suka makan kambing, takkan Nabi suka makan benda yang berpenyakit. Nah, tak betul, kena jaga adab kata. Mana mungkin kita ni silap cara makan. Dah. Nabi kalau makan peristiwa azab tu, kambing daripada Jabir bin Abdullah masuk kambing, Nabi tu kan bagi, Nabi bagi semua sahabat-sahabat boleh makan. Cara Nabi makan ni berbahagi, berkongsi. Dan kita dah pergi kat Raushan tempoh maklubah RM33. 3-4 ringgit makan seorang tu. Berok makan tuan-tuan. Sendawa 6 harakat sendawa. Itu bukan cara Nabi tuan-tuan. Dah. Itu penyakit ramai tu. Kena menyakit tuan sekalian. Nabi makan, Nabi berkonsama masa puan Khaibar pun bagi daging bersama sahabat lain. Tiba-tiba tengah makan, sebab daging diracun pada bahagian peha. Kambing kambing bercakap berita daging diracun, Nabi keluarkan kembali kunyahan, tetapi sisa racun telah menyerap masuk ke dalam tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, mereka racun sampai sekarang. Contoh dua hari dah, hari kedua tahun sekalian. Macam mana mereka gunakan racun dalam perang? Berapa puluh orang dah mati pagi tadi tahun sekalian. Rupanya mereka guna white phosphorus bomb. Bomb phosphorus putih. Bomb ni tuan tadi, kesan jangka panjang pada orang Gaza ni apa dia? Kena kanser. Kena kanser tahun sekalian. Racun ni. Sebab tu kalau kita pijak, puing-puing runtuhan. Saya masuk 4-5 kali tahun. Kita pijak ni dia kuat dia bomb. Kita kena tutup hidung. Pada tempat bom ni kita pijak tuan sekalian ni, bau dia kuat. Rupanya bom ni juga menyebabkan racun. White phosphorus ni dan dia tembakan racun menyebabkan apa, kanser. Lepas tu pelik kita, orang dia Gaza kena kanser kuat juga. Tunggu saya tak tahu. Okay, makan comel dah, makan buah tin, buah zaitun, buah kurma tuan sekalian. Isnin kami puasa, bahkan ada puasa Nabi Daud aman. Di sana mana puasa Nabi Daud, puasa sehari ni biasa orang buat tuan-tuan. Kita orang Melayu kalau buat puasa Nabi Daud ni ke, kat mana tuan-tuan boleh jumpa ada seorang dua kot. Puasa mik nak. Puasa kuat ni boleh lah percaya. Anjang Pak Anjang pun Kedah. Ulama di Kedah tu. Tu pun kuat puasa tuan sekalian. Jarang dah kuat puasa apa selang sehari tuan sekalian. Mereka ni biasa puasa Nabi Daud tuan sekalian. Puasa selang sehari tu. Isnin Khamis memang kata, nak kata meh-meh wajib lah di sana, sebab Al-Qasam Isnin Khamis memang kita tak boleh tinggal. Isnin Khamis tuan-tuan sekalian. Tu. Jadi rupanya kanser ni kuat merebak. Rupa racun daripada perang tuan-tuan sekalian. Guna senjata white phosphorus bomb yang diharamkan oleh Majlis Keselamatan PBB. Yahudi tak peduli. Dah. Marilah apa dia tak peduli tuan-tuan sekalian. Dah betul lah. Kita baca Al-Quran. Allah berfirman, la tajidanna ashaddan nasi adawata lil ladzina amanu al yahud wal ladzina asyraku. Kamu akan mendapati manusia yang kuat permusuhannya, yang kuat kebenciannya kepada orang-orang yang beriman, al yahud, orang-orang Yahudi dan orang-orang yang menyekutukan Allah. Tuan-tuan pun boleh buat doa ini kena serang ni. Kita nak pergi perang tak mampu, baca doa, baca kut nazilah. Yang kedua, tuan-tuan infak sedekah pada mereka. Yang ketiga, sebarkan kepedulian. Tuan-tuan boleh je, tuan-tuan pada Facebook tuan-tuan, WhatsApp tuan-tuan, beritahu kawan-kawan lain bahawa apa belakang di Gaza ni, kita pun kena peduli. Kita kena sembahyang hajat, kena baca doa untuk mereka tuan-tuan sekalian. Dah. Jangan sampai tak ada. Kita ni tak tahulah tuan-tuan, saya sebut tadilah. Orang sibuk dengan final BLFA, orang sibuk dengan tu, sibuk dengan apa, sibuk dengan hiburan. Orang tak boleh pada nasib umat sendiri, tanah Israq, tanah Palestin. Biar kita rasa bersalah tuan-tuan sekalian. Biar kita rasa bersalah. Sebab Palestin tuan-tuan kiblat pertama kita. Palestin sekitar Baitul Muqaddas tuan-tuan sekalian, tempat maka para rasul tuan-tuan sekalian. Palestin tuan-tuan sekalian, ardu anbiya, bumi anbiya tuan-tuan sekalian. Banyak
gelaran kepada mereka. Paling kurang biar rasa bersalah. Takkanlah kita tak peduli, tak berat, tak ambil tahu tuan sekalian darah yang tumpah ni tuan sekalian. Dah. Ha, jadi insya-Allah kita sambung pada bulan depan berkaitan kitab fiqh sirah kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita semua. Selamat buka puasa kepada yang berpuasa, kalau terlepas kemarin, tuan-tuan puasa pula esok insya-Allah. Biar ada unsur at-tamayuz, perbezaan. Biar ada unsur perbezaan kita dengan orang-orang kafir, tuan-tuan sekalian. Ini orang Yahudi yang juga mereka berpuasa pada 10 Muharram. Samalah. Yahudi puasa sekarang, mereka puasa 10 Muharram. Kita 10 Muharram, biar ada puasa 9 ataupun 11. 10 dengan 11, 9 dan 10, tuan-tuan sekalian. Itu dia. Jadi terima kasih banyak. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan boleh lihat belakang buku perjuangan Orang Subuk, Kaisar Makilah, semua ni kan tulis tentang peranan para ulama seluruh dunia juga, bagaimana mereka memimpin gerakan melawan imperialis penjajah. Tak belakang lah sebenarnya. Wallahu a'lam.